work. To me, I be work, work, work. Ah, good morning. Shake-shake meletup. Mira hari ni ada syuting. Kalau nak tahu apa jadi dekat set ni dengan Mira, jom ikut. Work, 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 work. To me, I be work, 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 work. You see me, yes, next scene. Dah pakai baju, tinggal nak pakai tudung pula. Ah, Hero dah tunggu dah lepas tu. Hero, oh Hero. Ya. Tak kisahlah pelakon ke tak pelakon ke, kita semua ni terdedah dengan cuaca yang tak menentu. Mira nak mengekalkan kecantikan dalaman, Mira minum Aura White Beauty Collagen Peptide Gold. Senang je. Air isi dalam bekas ni 120 ml, air sejuk tau. And then kita ambil 2 scoop Aura White Collagen. Shake shake you all. Minum. Selain Mira mengekalkan kecantikan dalaman, Mira juga mengekalkan kecantikan luaran dengan menggunakan produk Aura White Skincare Gold Series. Yang mana dalam tu ada facial soap, toner, foundation, night cream, 24K Gold Serum dan last kali kita ada 24K Gold Essence. So sekarang ni Mira dah habis shoot. Tunggu apa lagi? Baliklah. Bye, syuk-syuk motor. Balik-balik tidur.